Assalamualaikum dan salam sejahtera. Pada hari ini kita akan lihat matematik tambahan tingkatan 4 bab 8 vektor. Sekarang kita akan lihat bagaimana untuk mewakilkan vektor menggunakan tembiring garis berarah dan tata tanda vektor. Terlihat pada contoh 1, di sini ada 4 tembiring, ada 4 garisan A, B, I, J, E, F dan juga PQ. Kita lihat kepada anak panah ini, kalau kita lihat pada contoh yang pertama ni, tembiring garis ini anak panahnya dari A ke B. Maksudnya ini ialah vektor dari A ke B. Jadi bagaimana untuk wakilkan vektor tersebut? Di sini dia ada tulis A kecil. Jadi vektor AB ialah vektor A kecil. Kita lihat contoh yang kedua. Di sini dia tanya D kecil. Di manakah D kecil? D kecil yang ini. Jadi tembiring garis yang kita akan lihat ialah tembiring PQ. Jadi vektornya ialah vektor PQ. Kita lihat anak panah. Jadi di sini ialah vektor PQ. Seterusnya EF. EF anak panahnya dari E ke F. Jadi vektornya ialah vektor C. Seterusnya B. B ialah vektor dari I ke J. Anak panah I ke J. Jadi kita wakilkan jadi IJ. Sekarang kita lihat pula vektor sama. Apakah yang dimaksudkan dengan vektor sama? Vektor sama ialah magnitud dan arah yang sama. Magnitud ialah jarak, bilangan, jauh mana. Itu ialah magnitud. Arah ialah arahlah. Okay, sekarang kita lihat kepada soalan yang pertama. Soalan yang pertama ialah A. A kecil. A ombak tu. Jadi, kita tengok bentuk dia. Bentuk dia ialah sengit ke kiri. Arah dia ialah sengit ke kiri. Berapa jauh, berapa panjang? 1, 2, 3. 3 kotak. 3 kotak. Jadi sekarang kita cari garis, tembiring garis yang sengit ke kiri. Tembiring garis yang sengit ke kiri di sini ialah D. Kita kira betul tak? Sama tak bilangan kotak dia? 1, 2, 3. Sama juga 3 kotak. Jadi bermaksud vektor A adalah sama dengan vektor D. Soalan B, MN. MN dari M ke N ke arah ke kanan berapa kotak? 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 kotak. Jadi kita cari garis yang 6 kotak. Ini ada berapa? 1, 2, 3, 4. Bukan. Ini arah ke kiri. Yang ini 1, 2, 3, 4, 5, 6 arah ke kanan. Jadi maknanya vektor MN adalah sama dengan vektor CD. Seterusnya kita lihat pula soalan C. E. Vektor E. Vektor E adalah condong ke kanan. Berapa kotak? 1, 2, 3, 4. 4 kotak. Jadi di sini kita cari yang condong ke kanan. Yang ini 1, 2, 3, 4. Jadi vektor E adalah sama dengan vektor B. Soalan yang terakhir, KL. KL di sini adalah dari K ke L, anak panah ke kiri. Ada 1, 2, 3, 4. 4 kotak. Bermaksud dia sama dengan vektor EF. Anak panah ke kiri ada 4 kotak. Jadi kita tulis di sini EF. Seterusnya kita lihat pula kepada vektor negatif. Vektor negatif kalau kita lihat di sini ada dua tembiring garis. Yang ini XY, yang ini juga sama XY. Tetapi arah dia berlainan. Yang ini arah dia ialah dari X ke Y. Tembiring yang ini dari Y ke X. Jadi vektor negatif XY, vektor negatif bagi tembiring garis ini XY, diwakili oleh
negative xy sama dengan yx. Tengok, kalau yang ini terbalik, kita letak negatif dekat depan, jadi dia akan sama dengan tembiring garis yang ini. Jadi arah vektor negatif xy adalah bertentangan dengan vektor xy. Ingat, kalau vektor negatif, arah dia adalah bertentangan. Kita lihat kepada contoh yang kedua, tentukan vektor-vektor negatif seperti yang ditunjukkan dalam rajah yang berikut. Di sini ada 4 soalan xy. Xy bermaksud dari x ke y condong ke kiri ada berapa kotak? 1, 2, 3, 4. Ada 4 kotak. Jadi kita kena cari tembiring garis yang arahnya bertentangan. Arahnya bertentangan dari sini ke sini, tetapi sama juga bilangannya 4 kotak. 1, 2, 3, 4. Jadi yang mana? Kalau kita lihat pada yang ada ni, yang warna oren ni, arah bertentangan bagi x, y ialah x. Jadi kita tulis jawapan di sini x. Ingat, vektor mesti ada tombak dekat bawah. Okey, soalan B, ST. Di sini ST, tembiringnya ke bawah. Berapa kotak? 1, 2, 3, 4. Jadi kita kena cari vektor negatifnya yang sama condongnya tetapi arahnya ke atas. Jadi jawapannya yang mana? Jawapannya adalah vektor A. Jadi kita tulis sini jawapannya vektor A. CD. CD di sini dia condong ke kanan, arah ke bawah. 1, 2, 3, 4. 4 kotak. Jadi kita kena cari arah yang bertentangan macam ni. Dia turun ke bawah, jadi kita kena cari arah ke atas. Jadi nak cari yang 4 kotak arah ke atas, jawapannya ialah vektor C. Yang terakhir, VW. VW dia arah ke bawah 4 kotak. Jadi kita kena cari yang bertentangan arah ke atas 4 kotak, iaitu B. Sekarang kita lihat pula magnitude suatu vektor. Magnitude suatu vektor boleh ditentukan dengan mencari panjang suatu garisan yang mewakili vektor itu. Sekarang kalau kita lihat, simbol magnitude adalah modulus AB, ada anak panah dekat atas, tutup modulus, menandakan magnitude suatu vektor AB. Jadi dia kata tadi, kalau magnitude ialah mencari panjang, maka panjang ini ialah formula jarak. Jadi kita gunakan formula jarak di sini, A kuasa 2 tambah B kuasa 2, formula magnitude. Kalau kita lihat contoh ini, arah tembiring garis ini ialah A ke B. Jadi untuk cari A ke B, kita baca dulu yang mendatar ini, maksudnya dia ke kanan baru dia naik. Jadi kita kira dulu 4 kuasa 2 tambah dengan 3 kuasa 2, kita kirakan, kita akan dapat 5 unit. Ingat, kita ikut kepada arah vektor. Kita lihat kepada contoh ini, carikan magnitude vektor-vektor berikut. Ingat, formulanya tadi ialah punca kuasa 2, A kuasa 2 tambah dengan B kuasa 2. Jadi di sini kita lihat ada vektor P, maka kita tulis magnitude vektor P ialah, okay, dari bawah ke atas. Jadi kita buat punca di sini ialah 12 kuasa 2 tambah dengan, barulah dia naik, 5 kuasa 2. Jadi kita kira 12 kuasa 2 ialah 144 tambah dengan 5 kuasa 2 ialah 25. Kita tambahkan, dia akan dapat punca kuasa 2 169. Jadi kita akan dapat 13. Maka magnitude bagi P ialah 13 unit. Seterusnya, soalan Q. Soalan Q ialah dari atas ke bawah. Jadi magnitude bagi Q ialah ke bawah dulu, baru ke kiri.
8 kuasa 2 tambah 6 kuasa 2. 8 kuasa 2 ialah 64 tambah dengan 36. Maka kita akan dapat 100. Punca kuasa 2 bagi 100 ialah 10 unit. Okey, pembetulan sikit. Tadi yang ini unit dia ialah unit. Jadi kita tulis unit lah. Tapi di sini unit dia ialah cm. Jadi yang ini salah, 13 cm. Sekarang kita lihat pula bagaimana untuk membuat dan mengesahkan konjektur tentang sifat-sifat pendaraban vektor dengan skala. Vektor tu kita dah tahu tadi yang ada ombak kat bawah tu. Skala tu ialah nilai, nilai pemalar, iaitu nilai k. Okey, dekat sini kita dah tengok dah. Apabila suatu vektor A didarab dengan skala k, hasilnya ditanda dengan ka. Jadi kita lihat pada contoh di sini, kalau ada skala, skala ni ialah k di sini, darab dengan vektor A, dia akan dapat 2a. Sama juga kalau negatif 3, negatif 3 ini ialah k, darab dengan a, kita akan dapat negatif 3a. Di sini kita lihat lagi, magnitud vektor ka ialah 3k kali magnitud vektor a. Maksudnya gandaan dia lah berapa kali. Vektor A dan KA mempunyai arah yang sama jika K ialah positif. Maka manakala arah bertentangan jika K adalah negatif. Maksud dia, kalau arah dia sama, contohlah yang ini ialah A, yang ini 2A, 2 kali ganda, jadi arah dia sama. Kalaulah arah dia macam ni, bertentangan, yang ni naik ke atas, yang ni turun ke bawah, yang ini negatif 2A sebab arah dia bertentangan. Kita lihat pada contoh ini, nyatakan vektor-vektor berikut dalam sebutan A. Jadi yang asalnya ialah vektor A. Vektor A di sini kita kira ada berapa kotak? 1, 2, 3, 4, 5. 5 kotak. Jadi kita lihat pada vektor AB ni, ada berapa kotak semuanya? Arah dia sama ke kanan, tapi bilangan kotak dia ialah 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Maksudnya di sini vektor AB adalah 2 kali ganda kepada vektor A. Jadi kita tulis 2A. Vektor CD arahnya sama, bilangannya pula 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Maksudnya vektor CD ini ialah 3 kali ganda kepada vektor A. Jadi kita tulis CD ialah 3A.